Selepas hampir setahun berkhidmat, Ketua Jurulatih JDT Ulysses Moraes mengumumkan perletakan jawatannya secara mengejut atas sebab kesihatan keluarga. Pasukan Dota 2 Geek Fam muncul sebagai juara Liga Isukan Malaysia selepas menewaskan pasukan Highground 3-1 dalam perlawanan final. Berikutan sambutan yang memberangsangkan, Majlis Sukan Negeri Perak merancang untuk memperkenalkan dan mempromosikan sukan rugby ke peringkat akar umbi. Pemain West Ham United, Jose Fontier telah bersetuju untuk berhijrah ke Liga Super China Dalian Yifang, namun bayarannya tidak didedahkan. Perlumbaan sukan pemotoran Formula 1 mungkin akan diadakan di Vietnam buat julung kalinya pada tahun 2020 nanti.